Dua beradik yang juga pengusaha stesen minyak direman kerana dipercayai terbabit dalam sindiket penyeludupan minyak diesel bersubsidi dan merasuah pegawai agensi penguatkuasa bagi mengelak dikenakan tindakan. Suspek lelaki berusia lingkungan 40-an direman selama 4 hari bermula hari ini dan adik perempuannya berusia sekitar 30-an direman sehingga esok. Perintah reman dikeluarkan Majlis Roma Roy Jonoi selepas permohonan dibuat SPRM di Mahkamah Majlis Sibu. Menurut sumber suspek, dua beradik berkenaan ditahan semalam bersama dua lagi lelaki serta seorang wanita menerusi op liter di sebuah depo simpanan minyak diesel di Sungai Bidut dekat Sibu. Kelima-lima suspek dipercayai terbabit dalam sindiket penjualan minyak diesel bersubsidi bagi kegunaan nelayan. Namun dijual pada kadar harga lebih tinggi kepada pembeli dari luar negara. Sindiket dipercayai beroperasi sejak tahun 2012 dan mengaut keuntungan hingga RM400 juta. Mereka disyaki membayar rasuah kepada beberapa penguatkuasa elak dikenakan tindakan kerana menyimpan minyak diesel tanpa permit yang sah. Susulan tangkapan turut disita 2 tongkang, 30 tangki simpanan minyak serta wang tunai kira-kira RM3.7 juta. Terdahulu, media melaporkan SPRM menggempur sindiket penyeludupan diesel bersubsidi milik Persatuan Nelayan dan disyaki memberi rasuah kepada penguatkuasa di Sibu sebagai balasan menyembunyikan tindakan berkenaan.